Jumpa saya di 321 mula. Assalamualaikum dan selamat sejahtera pada anda semua yang masih lagi kekal setia bersama dengan saluran sukan terbaik RTM. Memasuki abad ke-21, para remaja yang dikenali sebagai generasi Y semakin tertarik kepada sukan-sukan yang mencabar atau lebih dikenali sebagai X-Game. Di antara sukan lasak yang menjadi kegemaran ialah sukan papan luncur beroda ataupun skateboard. Bagi menambah keseronokan sukan ini, beberapa variasi permainan papan luncur beroda telah pun dicipta. Di antaranya ialah street luge dan juga downhill skateboard yang juga dikenali sebagai longboard. Sebenarnya, sukan skateboard ini sudah agak lama bertapak di negara kita dan sudah ramai peluncur ataupun skaters yang mampu mengukir nama di arena antarabangsa. Namun kehadiran street luge dan juga longboard bolehlah dikatakan baru berusia setahun jagung. Biarpun agak baru diperkenalkan, ia kini sudah mula mengumpul pengikut-pengikut yang berazam untuk terus mempopularkan sukan ini. Apa yang membezakan street luge dan papan luncur biasa adalah saiznya yang lebih panjang serta beberapa karakteristik lain. Untuk melakukan aksi longboard, papan khas digunakan di mana saiz serta bentuknya amat berbeza dari street luge dan juga dari papan luncur beroda yang biasa digunakan. Tiga, dua, satu, mula. Okay, nama saya Abdul Azim bin Ahmad Mahzan. Saya merupakan pelumba street luge negara di Malaysia. Okay. Peralatan yang digunakan ni adalah sebuah street luge. Di mana street luge tu adalah sejenis skateboard yang high teknologi lah. Dia dikemudi dalam posisi berbaring, okay, menuruni bukit dalam laju yang tinggi. Ini adalah ini sejenis drag street luge. Saya telah memilikinya sejak tahun 2002 dan saya telah menggunakan luge ini dalam beberapa pertandingan di Amerika Syarikat semasa saya belajar di sana. Okay. Luge ini diperbuat daripada aluminium. Panjangnya dalam 6 kaki. Okay. Aluminium jenis aircraft. Jadi dia punya berat dia taklah berat sangat, dalam 26 pound atau 15 kilo lah. Okey. Dia menggunakan 2 truk jenis skateboard. Satu truk di depan, satu truk di belakang dengan 4 roda jenis skateboard. Ini diameternya 90 mm. Jadi diameter yang besar sesuai untuk jalan yang lurus, panjang, di mana speed dia boleh sampai maksimum lah. Okey. Pada street luge ini, ni tempat baring dia, ni handlebar dia. Jadi bila kita operate luge ni, saya akan demonstrasi. Ini dia punya headrest. Nama saya Ramzi, saya daripada Singapura. Dan sukan longboard ni sudah lama lah di negeri US, tapi kirakan baru di Malaysia dan juga di Singapura. Longboard ni dia berbeza daripada skateboard biasa kerana longboard yang saya pegang ni khasnya bukan untuk stunt ataupun tricks lah yang diorang katakan. Longboard ni ialah untuk downhill racing, iaitu lumba di
bukit-bukit dan cuba dapatkan kelajuan yang paling laju lah. Yang bezanya ialah roda dia ialah besar, lebih besar daripada skateboard biasa. Dan juga trucks yang ini dipanggil trucks. Trucksnya lebih lebar, kerana lagi lebar dia lagi stable lah orang kata. Dia panjang kerana dia perlukan untuk tempat kita meletak kaki untuk balance tu kan, untuk mendapatkan balance dia. Dia kalau pendek dia senang goyang kalau kita bawa laju. Jadi dia perlukan yang lebar dan juga panjang. Harga dia lebih mahal daripada skateboard biasa. Dia mula daripada 300 RM hingga boleh menjejak sampai 3-4-5 ribu pun ada RM. Selain daripada skateboard, longboard, kalau kita bergimpung dalam sukan racing downhill, kita juga perlukan perkakas-perkakas keselamatan. Yang basicnya ialah helmet full face untuk menjaga keselamatan muka dan juga kepala. Selain daripada itu, kita menggunakan sarung tangan kulit dan juga alat ini dipanggil pucks. Kegunaannya ialah bila kita jatuh, kita tak tersirit tangan kita, dia akan licin seperti ini. Daripada itu, kita perlukan suit jaket kulit, satu suit yang ada pucks juga, sama seperti racing suit motosikal. Kegunaannya ialah keselamatan. Kulit dia tahan, kalau kita jatuh, kita tersirit, tangan kita tak berapa cedera. Kulit lah. Dan juga suit ni dia ada padding di dalamnya, seperti plastik untuk menahan kalau kita tersirit. Dan juga di belakang kita ada back protector. Kalau kita jatuh ke belakang, dia akan selamat jaga tulang belakang kita lah, yang paling important. Harga suit ini kalau kita cari di internet memanglah mahal. Dia daripada kulit yang murah ataupun PVC, harganya yang paling murah pun dalam 300-400 ringgit hinggalah ke 2-3 ribu untuk yang mahal. Dan juga kita memerlukan cermin mata. Cermin mata ni untuk habuk ataupun batu-batu yang tercampak kalau kita tak pakai helmet yang ada visor. Itulah kegunaan safety protection yang kita perlukan untuk downhill skateboarding. Kelajuan sememangnya sesuatu yang mengujakan. Mungkin inilah yang menjadi tarikan utama bagi para remaja untuk menceburi sukan ini. Selain itu, keseronokan menghadapi cabaran juga merupakan antara faktor mengapa para remaja mula memilih sukan street luge. 3, 2, 1, mula. Untuk berhadapan dengan sukan graviti ini, peluncur perlu mempunyai kemahiran mengemudi, ketenangan dan juga keberanian luar biasa untuk menguasai papan luncur yang ditunggangi. Ini dia punya footrest dia, tempat kita letak kaki sambil berbaring dalam posisi aerodinamik. Dan untuk steering ke kiri ke kanan, kita belok macam skateboard saja. Jadi kalau saya ingin pergi ke kiri, saya akan alih berat badan saya ke sebelah kiri, dan kalau saya nak belok ke kanan, saya akan belok ke kanan. Okey, dan juga sukan downhill skateboarding ini kita perlukan bukit yang tinggi. Itu pun ikut taraf kemampuan kita. Kalau kita baru belajar, saya cakap janganlah main bukit yang tinggi-tinggi, membahaya. Jadi
taktik-taktiknya untuk downhill skateboarding. Kita akan berlumba bermula dari mungkin 2 orang hinggalah ke 6 orang, dan kita berlumba siapa yang sampai ke garisan tamat pertama ialah pemenangnya, dan juga masa yang terpantas. Permulaannya mereka akan berderet, mungkinlah letaklah kalau 6 orang akan berderet 6 orang, dan bila masa dimulakan, kita akan tolak selaju mungkin hinggalah kita cukup kelajuannya, dan kita akan foot racing untuk mendapatkan balance. Dan untuk kelajuan, untuk mendapatkan yang kelajuan yang lebih laju, kami akan menggunakan taktik tucking, iaitu membengkokkan kaki begini dan meletakkan tangan begini dan menunduk sambil melihat ke hadapan. Selagi kita akan menahan hinggalah berapa lama yang kita boleh tahan. Kerana kalau kita begini, dia akan makin laju. Dan sambil itu juga kita akan berlumba dengan peserta-peserta yang lain. Kita tidak akan membelok atau memasuk jalan yang mereka tengah jalan sebab kita takut kita berlanggar. Jadi kalau kita hendak mengovertake, kita akan memberi signal, kita akan menepuk. Tak. Dan yang lain akan faham, yang mereka akan faham, dan kita akan potong. Dan juga kalau untuk braking ataupun membrake, caranya ada bermacam cara. Satu caranya ialah dipanggil air brake. Air brake ialah kita akan membengkokkan lutut kami sebegini, membuka tangan, dan dengan cara begini kita akan menahan angin. Jadi bila kita menahan angin, kita akan kelajuan kita akan merosot turun sedikit. Kalau kita ingin berhenti atau kita sudah rasa ingin jatuh, kita akan ke bawah, hingga ke bawah dan memegang. Cuba memegang sampai kita stable kembali dan kita naik kembali, kita akan start kembali. Ataupun lagi satu caranya ialah foot brake. Foot brake ialah kita menurunkan kaki ini sebegini dan kita menyeret gunakan kaki. Kita seret tapi bukan untuk berhenti, cuma untuk mengkurangkan kelajuan. Kalau kita dah stable, kelajuan kita dah cukup, kita naik balik dan kita akan tak. Tucking mungkin kita tengok berapa jauh jarak yang kita pergi. Kemungkinan 3 km, 5 km atau ada yang lebih daripada itu. Ketika melakukan aksi longboard, peluncur perlu berbaring sambil mengemudi papan menuruni bukit, sama ada pada laluan lurus atau berselekor. Di mana ketika melakukan aksi ini, peluncur boleh mencapai tahap kelajuan sehingga 80 km sejam. Tiga, dua, satu, mula. Sukan street luge dan juga longboard tidaklah terhad kepada kaum lelaki saja. Malahan, ramai juga wanita yang menggemari sukan ini. Untuk segmen personality minggu ini, kita akan berkongsi pengalaman dan berkenalan dengan beberapa peluncur-peluncur yang sempat kami temu bual. Nama saya Muhammad Syafir Najib, berasal dari Selangor. Dah main longboard ni baru 6 bulan. Tahu tentang longboard ni daripada kawan. Tu Adam. My name is Shakila. They call me Abby. I'm 18 years old. I started longboard since August last year. Hello, nama saya Jas Ismail Zaidin. Saya berumur 14.
Saya berasal dari KL dan saya sudah 5 tahun main longboarding di Malaysia. Nama saya Muhammad Adila. Saya berasal dari Singapura. Saya sudah main skateboard ni dah 8 tahun. Nama saya Zulika, saya 14 tahun. Saya start hobi longboarding lebih kurang last year. Nama saya Ahmad Adanaki. Umur 11 tahun. Sejak bila saya main? Pada umur 3 tahun. Nama saya Aman Akib. Saya 20 tahun ni. Dah start longboarding dah 2 tahun dah. Nama saya Muhammad Reza Ramzan. Saya dah skateboarding selama dekat dengan 1 tahun juga. Ketika melakukan aksi menuruni bukit pada kelajuan tinggi, kerosakan dan kegagalan komponen sering kali berlaku. Untuk itu, kemahiran membaiki kerosakan kecil perlu dimiliki oleh setiap peluncur. Yang best dalam longboard ni sebab dia laju, mencabar, macam best lah. Dia macam bebas lah main longboard ni. Best longboard ni kelajuan lah, macam tak boleh pergi laju macam ni atas basikal semua kan. Saya suka skateboard. Lepas tu saya cuba longboard, macam laju lah. Whole new different level kan. Best lah. Playing tennis. Yeah, my friends and family, my friends are the ones who play longboard also. So I'm mostly influenced by their positive attitude. That's why I pick up this sport. Being here for the first time and also playing street luge also for the first time, and I'm really glad to get that experience riding at this hill, and pretty much I'm very stoked. So start dulu masa saya kat Australia pergi cuti. Saya nampak seorang ni, saya pun rasa nak cuba lah. Saya pergi kedai, saya beli. Lepas tu dah beli tu, dah main. Lepas tu rasa macam ni lah, macam ketagih kat board tu. Lepas tu lama-lama pun saya jumpa diorang ni lah. So skate sama-sama semua lah. Lepas tu hobi ni sangat best sebab like boleh buat banyak tricks, and saya like banyak kawan longboarding. And Saya suka main skateboard kerana ayah saya main. Bila saya cuba, saya rasa macam best lah. Lepas tu saya pun main je lah. Kelajuan dia tak selalu dapat naik motorbike ke apa kan. Saya ingat sebab rumah saya dekat bukit. So setiap hari keluar main lah. Padahal lah. Apa yang menariknya, bukan sahaja para remaja tempatan, malahan remaja dari negara jiran seperti Singapura dan Thailand juga sering mengunjungi negara kita untuk menyertai sukan ini. Main longboard ni bahaya dia, kalau kaki tak kuat lah, dia boleh bobol. Longboard ni boleh laju 80, tapi tak pernah sampai lagi 80. 50 je pun laju dah. Tadi saya jatuh, saya tengkuk lengur kan. Tapi kalau tak jatuh, bukan ekstrim kan, mesti jatuh lah 1-2 kali. Super best lah. it feels great to be on a board. Yeah, because it's something extraordinary, and I like to do extreme stuff. So yeah. When I went down with the street luge, it was really super fast. I mean, the how fast I went was recorded by Abdul. Was told I went roughly about 70 to 75, and also I mean I did crash on some turns and corners and all, but after listening to the advice from Abdul and Martin also,
really helps me a lot. Masa tengah atas board tu, masa turun laju rasa macam tengah terbang tau. Macam sebab tak ada protection, tak ada apa kan. Macam tengah terbang, angin semua tiup, rasa sejuk, rasa puas lah. Rasa laju and then naik, macam rasa best lah. Masa mula-mula saya main memang rasa takut lah. Bila dalam lama tak rasa takut. Kalau laju sangat, kelang kabut lah. Kalau calm down je, rasa macam nak makan sandwich lah. Rasa perasaan dia lah. Kadang-kadang kalau turun takut juga lah, tapi kena confident lah, kena yakin lah pada diri sendiri kan. Masalah utama yang sering menghantui kumpulan peluncur-peluncur ini ialah untuk mendapatkan lokasi yang sempurna. Namun lokasi yang sering menjadi tumpuan peluncur-peluncur ialah di Bukit Tinggi, berhampiran dengan janda baik di negeri Pahang. Ketinggian bukit serta laluan trafik yang tidak terlalu sibuk menjadikan lokasi ini sebagai tumpuan utama peluncur tempatan dan luar negara. Sukan graviti ini masih baru di Malaysia. Okey, street luge. Okey, saya sebenarnya mendalami disiplin street luge dan saya juga mendalami downhill skateboard. Tetapi di Malaysia saya hanya seorang je yang main street luge ni. Longboard atau downhill skateboard ni lebih popular sebab peralatan dia senang didapati. Boleh beli online di kedai skate. Dan sini di Malaysia saya ada kawan yang operate satu kedai di mana dibawa lah longboard ni ke Malaysia. Tapi masalah yang paling besar di Malaysia untuk melibatkan diri dalam sukan ni ialah kawasannya untuk bermain. Diperlukan jalan yang curam, jalan yang sesuai, tak ada kereta. Jadi di kawasan ini sesuai lah kawasan berbukit. Kalau di KL tu memang susah nak cari lah. Mula-mula rasa macam seram sejuk anak. Pasal dia perempuan kan. Jadi sekarang ni bila pertama kali saya tengok dia main longboard ni dekat sini, jadi saya rasa macam happy. Dan macam kata orang happy sangat-sangat lah. Tak tahu apa nak cakap. Untuk memastikan keselamatan ketika meluncur, pemakaian, pakaian dan juga beberapa peralatan keselamatan amatlah penting kerana sukan ini sememangnya berisiko tinggi untuk terlibat di dalam kemalangan yang boleh mengakibatkan kecederaan serius. Baiklah, setakat di sini saja pertemuan kita di minggu ini. Jangan lupa, setiap kali ingin bersukan, mulakan langkah anda dengan 3, 2, 1 mula. Jumpa lagi di minggu hadapan. Salam bahagia. Salam